Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Para penonton yang dirahmati Allah sekalian Dalam banyak video saya sebelum ini Yang berbicara tentang tawasul, tentang istirahat Saya ada sebut beberapa kali bahawa Apabila pihak-pihak ni bermati-matian membela amalan berdoa dengan cara bertawasul kepada orang mati ataupun istirahat yang ini pergi ke kubur dia dan benar-benar merayu mereka tidaklah melakukan sedemikian mereka tidaklah bersungguh-sungguh berhujah membela amalan sedemikian melainkan dalam diri mereka tu ada keyakinan bahawa yang dijadikan sebagai wasilah yang ditawasuli itu ada memainkan pengaruh untuk memakbulkan doanya. Sebab mereka selalu kata, eh tak, kami hanya berdoa, ia memakbulkan ialah Allah yang memberi manfaat, mudarat, memberi manfaat, menolak mudarat ialah Allah. Kami hanya berdoa. Ini ialah cara berdoa, inilah fiqh berdoa dari sudut akidah Allah yang makbulkan. Tapi kan cara mereka berhujah tu bermati-matian dengan macam mana sekalipun mereka akan cuba membelanya, kita dapat detect, dapat kesan sesuatu yang lain bahawa perkara ini bukan sekadar engkau nak buat, buatlah. Aku aku tak nak buat. Ataupun aku nak buat, engkau tak nak buat, suka hatilah. Ini hanya cara berdoa, lah Ia tidak semudah itu, melainkan dalam diri mereka itu, mungkin kecil, mungkin besar, ada keyakinan bahawa yang dijadikan wasilah yang mereka seru bersama Allah itu okey ada memainkan pengaruh untuk memakbulkan doa dan di sini boleh membawa kepada syirik sebab um, makbul ataupun tidak adalah mutlak hak Allah Subhanahuwataala tiada campur tangan manusia mereka ni beranggapan bahawa ada jika ada campur tangan manusia maka doa itu akan lebih makbul macam yang kalau dalam kehidupan kita sekarang ni orang kita sebut apa tarik kabel kan nak dapat projek katakanlah saya nak buat projek untuk mempercantikkan lagi taman ini. Ha kan? Kalau saya apply uh, melalui uh, katakanlah ada iklan buka tender ke apa kan? kalau saya apply biasa-biasa tak dapat. Tapi kalau saya tarik tali kenal orang-orang dalam orang-orang yang ada pengaruh dalam uh, kepimpinan kerajaan negeri ke apa ke, ha uh, dapatlah tender. So, itulah tarik kabel kan. Okey. Jadi Baru-baru ini dalam salah satu video saya posting saya yang berbicara tentang tawasul istighasah, ada satu orang uh, yang tulis komen, ok, saya tutup nama dia tak apa, kita gunakan ni sebagai uh, satu pelajaran, satu iktibar ya. Okey. Lalu beliau berkata, jangan salah anggap bahawa ada sebahagian orang Islam yang bertawasul sahaja dan tidak berdoa terus kepada Allah. Padahal yang sebenarnya setiap dari mereka itu pada umumnya banyak berdoa secara terus kepada Allah. Secara terus secara langsung secara darat ya. Bahkan lebih banyak daripada netizen yang merendah-rendahkan mereka. Amboi macam mana kau tahu? <laughs> kan? Okey tak apalah dia banyak berdoa kan okey. Mereka yang ini orang yang berdoa terus ni bangun jam 3 malam dan bertahajud serta berdoa syahdu terus kepada Allah. Oh syahdu saya mendengarnya. Baguslah kan? Okey. Sambung ya doa bertawasun tu sambung. Tangkap layar seterusnya. Doa bertawasun itu hanya dilakukan sekali-sekala. Sama ada apabila menghadapi saya garis kuning. Masalah yang rumit. Atau apabila hajat belum makbul setelah lama dan banyak kali berdoa secara terus kepada Allah. Okey, sentiasalah bersangka baik pada sesama muslim dan anggap orang lain adalah lebih baik dari diri sendiri. Mungkin yang beliau masukkan dan jangan anggap. Okey, ataupun inilah anggap orang lain adalah lebih baik dari diri sendiri. Okey, alright. Okey. Jangan bawa bebanan yang tidak perlu bahkan memakan diri apabila berjumpa Allah di hari akhirat kelak. Okey, baik. So, uh, komen ni awalnya okey. Dia kata, mereka ni banyak berdoa terus pada Allah. Okey, bagus. Bangun pukul 3 malam, 3 pagi, bertahajud, berdoa dengan syahdu. Okey, bagus. Akan tapi, walaupun bagaimanapun, namun begitu masuk pada yang apa yang saya gariskan kuning tu apa dia tawasul hanya dilakukan sekali sekala ha bukan selalu sekali sekala sama ada apabila menghadapi masalah yang rumit ingat tak sebelum ni bila saya jelaskan masuk istighasah tu apa dia Ha, kan? Dia bukan sekadar minta tolong biasa-biasa Sebab minta tolong biasa-biasa isti'anah Isti'rasah ini minta tolong dalam keadaan urgent Dalam keadaan ada beban yang besar Masalah yang besar okay? Dan inginkan uh, hasil yang segera ha, okay? Masalah rumit lah tu Atau apabila ada hajat Belum makbul setelah lama dah banyak kali berdoa Lama banyak kali dia doa tak dapat-dapat Baru dia bertawasul So sekarang ini kenapa bila situasi dua situasi ni baru nak bertawasul yang ini masalah yang rumit atau apabila hajat belum makbul setelah lama dan banyak kali berdoa Okey, sebelum itu dalam posting ini tak sebutlah tawasul macam mana dan kita maklum bahawa tawasul ini ada sunnah ada bida'ah ada syirik tawasul yang sunnah apa dia ulang kaji seseorang itu berdoa kepada Allah dengan bertawasul kepada nama-nama atau sifat-sifat Allah itu pertama yang kedua, seseorang itu berdoa kepada Allah dengan bertawasul kepada amal soleh yang pernah dilakukannya. Yang ketiga, dia berdoa kepada Allah dengan bertawasul meminta orang yang masih hidup. Orang yang masih hidup. Hidup, hidup, hidup. Bukan dalam tanah. Hidup, hidup, eh? hidup. Bukan dalam tanah. Okey? Untuk turut serta mendoakannya. Ini yang sunnah. Tawasul yang bida'ah. Berdoa kepada Allah dengan menyebut kemuliaan ataupun hak um, seseorang yang dianggap mulia di sisi Allah ha, Nabi ke, Syekh ke, Wali ke, apa semua tu maknanya orang tu sudah meninggal dunia lalu si Fulan tu berdoa Ya Allah, aku berdoa kepadamu dengan kemuliaan Syekh sekian-sekian agar engkau membantu aku ha, ini tawasul dengan orang mati ini tawasul bida'ah sebab Rasulullah SAW tidak berdoa kepada Allah SWT dengan bertawasul kepada mana-mana orang yang sudah mati. Nabi Musa ke Nabi Ibrahim ke Nabi Nuh ke okey banyak para Nabi dan Rasul yang Kalau itu cara berdoa yang disyariatkan Sudah tentu terlebih tentu Sudah pasti terlebih pasti Baginda SAW orang yang pertama yang akan melakukannya Dan mengajarnya kepada para sahabat okay? Dan kemudian ada yang syirik Syirik itu pertama apabila dia berdoa direct kepada ahli kubur Sebab doa ni lah ibadah Apabila dia beribadah kepada ahli kubur Di situ berlaku syirik Itu yang pertama Yang kedua dia berdoa bukan dikubur okay. Dia sekadar menyebut Ya Allah, aku berdoa kepadamu Dengan kemuliaan Syekh sekian-sekian Agar kau makbulkan aku Tapi dalam diri dia, dia rasa Bila aku sebut nama Syekh-Syekh ni Doa aku akan jadi lebih power Dan lebih tinggi kemungkinan Untuk dimakbulkan Kalau aku doa direct, macam biasa-biasa Tapi kalau aku sebut nama Syekh ni Dalam doa aku, Okey, ya Allah aku berdoa kepadamu dengan kemuliaan Syekh sekian sekian, tolonglah aku dalam masalah ini akan menjadi lebih power, lebih dimakbulkan. Okey, jadi dia telah um, berkeyakinan bahawa manusia ada peranan, ada pengaruh untuk memakbulkan doa. Padahal doa itu mutlak 100% adalah hak Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi dia telah associate partner, dia telah meletakkan makhluk yang ada peranan untuk memakbulkan doa. Di situ berlakunya syirik ya. Okey, alright, pulang kaji kan. Okey. Sekarang ni apabila dia dia kata tawasul di sini, kita maklum di kalangan mereka yang bermati-mati yang membela tawasul ni mereka tak tak merujuk pada tawasul dengan nama-nama atau sifat-sifat Allah. Mereka tak merujuk kepada tawasul dengan amal soleh. Yang mereka selalu bincang, yang mereka selalu pertahankan ialah bertawasul dengan menyebut nama orang mati atau istighosah pergi ke kubur orang mati. Ha, uh, istirahat untuk sebab kalau sebut istirahat orang macam i apa tu le macam je kan nak nak eja pun tak tahu nak sebut pun tak tahu. So mereka sama kan camouflage sama kan istirahat dengan tawasul. Padahal lain istirahat kamu berdoa kepada makhluk, kamu menuju ke ibadah doa pada makhluk. Dah salah dah tu awal-awal dah salah dah tu. Okey dah syirik dah tu. Okey. Jadi meskipun yang menulis komen ini tidak sebut tawasul bagaimana yang beliau masukkan kita maklum yang beliau masukkan ialah bertawasul dengan menyebut nama orang mati atau pergi ke kubur orang mati untuk beri kepadanya dan alright macam saya kata sebelum-sebelum ni ataupun tadi muka di mah video mereka melakukannya apa bila ada masalah rumit di mana mereka beranggapan yang dijadikan wasilah yang jadikan perantara itu ada peranan untuk memakbulkan doa ataupun bahasa kita apa untuk menjadikan doa tu lagi power. Ha, ataupun yang diseru di kubur itu ada sebab kalau dia doa direct tak dapat sebab dia katakan doa banyak kali tak dapat. Sekian, sekian lama tak dapat. Alright. Uh, tapi baru time tu nak wasilah Time tu baru nak istigasah ya. Jadi inilah yang membuka jalan yang menjadi sesuatu yang syirik. Okey. Sebab mu mutlak ya kita kata em um, saya tak tahu lah nak sebut macam mana lagi sebab benda ni kan dia sangat Sangat mudah tau Islam ni fundamentalnya ialah tauhid Dan jangan kamu meletakkan Sesiapa, mana-mana makhluk Sejajar dengan Allah Do not, orang putih sebut kan Do not associate partners to Allah Now you are associating partner to Allah um, In a way that this partner Will will help to convince Allah To to give what you ask for Okay uh, uh, Jangan meletakkan Sesiapa lain sejajar dengan Allah yang mana orang itu, makhluk itu diyakini dapat memberi pengaruh kepada Allah untuk memakbulkan doa. Padahal Allah SWT memakbulkan doa, tidak memakbulkannya atau menangguhkannya atau memakbulkannya dengan sesuatu yang lain. Semua itu 100% hak mutlak Allah SWT tidak dipengaruhi oleh mana-mana makhluk lain. Ya? Okey, jadi di situ salahnya, di situ syiriknya. Okey, di sini saya nak jelaskan satu poin penting. Sebab nanti mungkin ada yang tertanya, eh antara tawasul yang sunnah ialah kita minta orang yang masih hidup untuk tolong doakan. Betul tak? Saya tadi pun saya sebutkan. Okey. Bagaimana kalau seseorang itu berkeyakinan bahawa kalau aku doa seorang-seorang tak boleh. Kalau aku minta ustaz aku tolong doakan sama mesti lagi makbul. Ha, kan salah juga tu? Ah ha, ya betul salah. Okey. Kita tak boleh beranggapan yang dijadikan wasilah atau perantara, ha bomba pula dah. Okey. Kita tak boleh beranggapan ataupun beri keyakinan yang dijadikan wasilah itu memiliki pengaruh untuk memakbulkan doa. Adapun dalam kes kita ini dibolehkan untuk uh, meminta orang yang masih hidup, masih hidup untuk turut mendoakan kita. Syekhul Islam Ibnu Taimiyah rahimahullah Okey, dalam salah satu rujukan saya tak ingat yang mana. Okey, beliau berkata bahawa apabila kita minta orang yang masih hidup doa, kita sebenarnya memberi peluang kepada dia untuk beramal soleh. Bukan kita berharap kalau dia doa lagi makbul tak, kita bagi peluang untuk dia beramal soleh. Yang ini berdoa. Okey, kalau macam tu kenapa tak bagi tak minta tolong siapa-siapa lain? Kenapa nak orang soleh saja? Okey, siapa-siapa lain tu kemungkinan dia nak doa tu sangat sangat tipis. Samalah macam sekarang ni kan. Orang bila ada masalah, dia suka mengadu di media sosial, di Facebook kan. Siapa? Okey, di kalangan orang yang dok scroll Uh, Facebook ke Instagram ke apa ke bila tengok oh saya anak sakit minta tolong doakan dia betul-betul stop dia letak phone di tepi dia betul-betul berdoa atau uh, sekarang pukul 10 pagi sejak lagi dia solat duha betul-betul dia berdoa berapa ramai agaknya ataupun yang baca kalau paling-paling pun type syafakullah moga-moga Allah sembuhkan habis begitu saja berapa ramai yang betul-betul doa jadi bila kita minta kepada orang soleh kita tahu dia ni ni banyak beramal soleh, banyak berdoa dan dia betul-betul akan doakan. Jadi kita sebenarnya bukan berharap doa dia akan menjadikan doa kita lebih mujarab. Tetapi kata Ibn Taymiyah rahimahullah bahawa um, kita sebenarnya bagi peluang kepada dia untuk beramal soleh. Yang ini berdoa. Ha, okay? Ada beza di situ. Okay? Jadi um, kalau saya jumpa rujukan saya letak dalam link. Okay, jadi minta orang soleh yang berdoa ni bahkan ya Syekh-syekh uh, di Saudi ada pandangan yang sebut makroh Kerana dibimbangi Ada orang yang tak faham perkara ni Dia beranggapan bahawa bila minta orang soleh Yang masih hidup doa, sama juga Dia beranggapan orang soleh tu akan menyebabkan doanya lebih makbul Lebih power nah, Salah tu okay? Okay? Sebab tu dikatakan makroh Melainkan orang tu ada tujuan yang betul Ada niat yang betul Bahawa bila dia minta orang soleh doa Dia bagi peluang kepada orang itu beramal soleh. Ya ini peluang untuk orang itu berdoa. Dan orang yang amal soleh ni dia memang suka nak doa pada orang lain. Dia memang suka nak doa pada orang lain sebab sebagaimana dalam hadis sunnah Ibnu Majah Rasulullah SAW bersabda yang maksudnya apabila kita mendoakan orang yang tak hadir ini akan ada malaikat di kepala kita ini yang mengaminkan doa yang semisal kepada orang yang berdoa itu sendiri. Okey. Jadi Uh, dia memang suka nak doa. Ha, okay? Ada beza di situ. ya. Jadi para penonton yang dirahmati Allah, hati-hati dengan tawasul ni sebab ia sangat dekat dengan jurang syirik. Okay? Kita ni, okay, tak apa, saya sambung. Ya, saya sambung. Beliau berkata, sentiasalah bersangka baik pada sesama Muslim. Dan anggap orang lain adalah lebih baik dari diri sendiri. Okey, kenapa kamu wahai yang menulis komen ini tidak bersangka baik kepada yang yang react yang ulas yang bincang dalam bab tawasul bahawa kita termasuk saya banyak sahabat-sahabat lain kita sebenarnya nak memelihara akidah umat Islam kita tak bertawasul dengan orang mati tak tak nak pergi kubur lagi lah tidak pergi kubur pun ziarah aja okey kita boleh saja diam diam saja biar Aku tak doa dengar tahu orang mati, tak pergi kubur orang mati, sahabat-sahabat aku, geng, geng aku pun tak buat. Kita boleh diam saja. Tak. Kita sayang kepada sesama umat Islam. Sebab tu kita cerita bahawa jangan buat benda tu. Okey. Anda berpesan kepada kami, wahai yang tulis komen untuk berbaik sangka. Kenapa anda tidak berbaik sangka kepada kami bahawa apa yang kami lakukan semua ini ialah untuk menjaga akidah umat Islam supaya suci, murni bersih dari sebarang bentuk syirik baik yang jelas mahupun yang samar-samar baik yang direct ataupun di tepi jurang itu ya jangan bawa bebanan yang tidak perlu bahkan memakan diri apabila berjumpa Allah di hari akhirat kelak anda wahai yang bertawasul akan berjumpa Allah di hari akhirat kelak so bila dipersoalkan nanti anda nak bawa orang yang anda jadikan wasilah tu sebagai peguam bela ke anda nak bawa dia ke dia akan kata dalam dia tu sebelum tu dah mati kan Dia sendiri mungkin akan berujah Oh aku tak ada kaitan ni Dia yang bertawasul dengan aku Aku tak ada doa Aku tak ada ajar dia berdoa sedemikian Kan So apakah kamu lupa bahawa kamu sendiri akan Berdiri di hadapan Allah Di hari akhirat kelak Bukankah lebih selamat Apabila kita berdiri Dan akidah kita Ibadah kita Selari dengan Al-Quran dan Sunnah Dan ikhlas Sebab syaratnya penting apa Ikhlas dan selari dengan Al-Quran dan Sunnah anda pun akan berdiri di hadapan Allah. Bukankah lebih senang, lebih selamat, lebih mudah. Okey? Apabila anda sendiri mengikuti Al-Quran dan hadis yang jelas nyata, bukannya ulama' sekian-sekian yang membolehkannya sebab ulama' itu, mereka sendiri akan diperhitungkan di hari akhirat kelak. Anda tak boleh panggil mereka menjadi peguam bela anda di hari akhirat kelak. Baiklah, demikianlah sedikit ulasan saya daripada komen ini. Okey, moga-moga kita belajar ya sebab tawasul ni macam saya kata, saya ulang balik apa bila mereka bermati-matian membela nya, ia bukan sekadar perkara harus, ia bukan sekadar perkara mubah, ia bukan sekadar siapa nak buat buat, tak nak buat tak apa tak. Ia memang di sisi mereka sesuatu yang mujarab, sesuatu yang power it is part of their creed. Ia sebahagian daripada akidah mereka. Sebab tu mereka bermati-matian membela nya. Kalau tidak mereka tidak mereka pun akan ya ajalah Kan macam dalam banyak isu lain kan? Biar ya je lah kan? Tapi ini mereka bermati-matian mati matian yang membela. Kenapa? Tidak lain, tidak bukan. Kerana itu sebahagian daripada akidah mereka. Tapi, shh, jangan cakap. Ha, tapi, kalau kita tengok kesungguhan mereka untuk membelanya, something fishy over there. Okay? Tidak lain, tidak bukan. Mereka ada keyakinan yang dijadikan wasilah itu ada memainkan pengaruh untuk memakbulkan doa mereka. Okay, baik. Saya akhiri dengan subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh